dan kenapa penting untuk kita memilih perubahan. Tuan-tuan dan puan-puan, setiap kali pilihan raya kita selalu dengar kerajaan akan memainkan isu perkauman. Dia akan cuba melaga-lagakan orang Melayu, orang Cina dan ataupun orang India. Kalau dipilih ni mungkin orang siap tapi jarang kita dengar. Bila kita baca surat khabar yang ada, inilah isu antara isu yang dimainkan. Jika kita buka televisyen, inilah isu yang dimainkan. Saya nak tegaskan di sini tuan-tuan dan puan-puan bahawa biarpun kita Melayu, Cina, India ataupun kaum apa sekalipun, yang lebih penting, yang lebih mendasar daripada itu ialah kita semua ialah manusia. Hari ini di kalangan kita, kalau kita toreh tangan kita, tak ada orang yang darah putih. Betul? Hari ini semua orang daripada kita bersaudara sebagai manusia. Manusia ni tuan-tuan dan puan-puan, Allah jadikan, Tuhan jadikan kita. Kita ada mata untuk melihat, kita ada telinga untuk mendengar, kita ada mulut untuk bercakap, kita ada akal fikiran untuk berfikir. Tapi tuan-tuan, di mana-mana di dunia ni pemimpin yang dipilih, yang mana dia tidak mahu menunaikan tanggungjawab dia, pemimpin yang tidak mana, dia sentiasa membatasi pemikiran dia. Apa yang Tuhan bagi, dia cuba nak batasi. Tuhan bagi kita mata untuk melihat, pemimpin akan cuba melindungi perkara-perkara kebenaran. Tuhan bagi telinga untuk mendengar, pemimpin menghadkan. TV hanya boleh dengar apa yang mereka suka. Tuhan bagi kita mulut untuk bercakap, tapi pemimpin tidak benarkan kita bersikap kritikal kepada dia. Tuhan bagi kita akal untuk berfikir, tapi pemimpin-pemimpin ramai yang cuba mengawal fikiran rakyat supaya selari dengan dia. Sebab itu tuan-tuan dan puan, mesej yang saya nak sampaikan hari ini, perjuangan Pakatan Rakyat dan juga Pakatan Harapan yang disambung ini, yang disebut oleh Dato' Sri Anwar, ialah untuk kita sama-sama mengangkat kemuliaan insan, itu kemuliaan manusia. Bahawa setiap daripada kita, baik Melayu, Cina, India ataupun kaum apa sekalipun, kita semua ada peranan, kita semua ada maruah, kita semua ada hak asasi yang patut kita gunakan untuk jalan kebaikan. Dalam pilihan raya umum ke-14 ini tuan-tuan dan puan-puan, saya nak tegaskan kursi Parlimen Kangar ini sangat penting. Dalam pilihan raya umum ke-2008 dan 2013, kita tahu Barisan Nasional telah kehilangan majoriti 2/3. Dan dalam banyak-banyak kursi yang mereka kalah dan juga mereka menang, kursi Kangar ini sentiasa menjadi kursi selamat untuk Barisan Nasional. Kita tahu dalam pilihan raya umum 2008-2013, Barisan Nasional menang di banyak negeri, tapi mereka kalah di kursi-kursi bandar. Barisan Nasional selalu sebut Sarawak dan Sabah ni, dia punya deposit tetap. Maksudnya letak tumbuhan kayu pun dia boleh menang. Tapi sekarang ni tak boleh lagi macam tu. Di Sarawak, walaupun mereka menang, kucing mereka kalah. Di Sabah, walaupun mereka menang, Kota Kinabalu mereka kalah. Di Seti Negeri Sembilan mereka menang, tapi Seremban mereka kalah. Bahkan di negeri Perdana Menteri sendiri, Tengah Negeri Perazak, Negeri Pahang, walaupun mereka menang, kuatan mereka kalah. Di Malaysia ni hanya dua yang kursi banyak yang mereka belum menang, mereka belum kalah, ialah Johor Bahru dan Pahang. Mereka kali ini akan cuba mempertahankan kuang-kuangnya kursi Johor Bahru dan Pahang ni. Sebab itu saya katakan, saya selalu sebut secara berseloh, kawan-kawan, kalau kursi Kangar ni Pakatan Harapan menang, insyaAllah Malaysia akan menang. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak sebut juga di sini, dalam pilihan umum ke-14 ni sebenarnya bukan lagi Pakatan Harapan yang menang, bukan lagi Parti Keadilan Rakyat lawan UMNO, bukan lagi Mahathir lawan Najib. Dalam PRU ke-14 ini, isu sebenarnya ialah rakyat seluruhnya, baik Melayu, Cina, India atau kaum apa sekalipun, kita semua nak menentang pemerintah yang gagal. Betul? Kenapa saya katakan pemerintah yang gagal? Saya terangkan pada malam ini. Pada tahun 2009, Tuan Abdul Rahman Badawi meletakkan jawatan selepas gagal mendapat majoriti 2/3 dalam pilihan raya. Kalau kita tengok berita, kita baca dalam surat khabar, tiba-tiba Datuk Sri Najib dia
Terengganu ka? Menteri Besar Terengganu. Dan kemudian Menteri Besar Terengganu ini mendedahkan kepada kita bahawa beliau pada saat itu adalah kerana Datuk Seri Najib itu yang pertama. Yang kedua, pada tahun 2010 menteri dalam kabinet Datuk Seri Najib Nur Razak, Datuk Seri Idris Jalan yang mengumumkan bahawa Malaysia akan bankrupt pada tahun 2019. Kenapa dia buat ini? Kerana Datuk Seri Najib nak lakukan dua. Yang pertama, Datuk Seri Najib jadi mereka perlu menjimatkan duit. Jadi dia kurangkan subsidi, dia masukkan subsidi atas nama nak jimatkan duit. Kemudian dia perkenalkan GST untuk tambah lagi hasil negara atas nama tadi supaya kita tidak berhutang. Semasa Tun Abdullah Ahmad Badawi meninggalkan jawatan Perdana Menteri, hutang negara pada masa itu berjumlah sekitar 306 bilion. Ini berasaskan angka dalam laporan ekonomi yang rasmi. 306 bilion. Jadi selepas dengan hutang 306 bilion, sepatutnya bila Datuk Seri Najib mengurangkan subsidi dan memperkenalkan GST, sepatutnya hutang negara semakin berkurang. Tapi fakta sebenar yang ada dalam laporan ekonomi yang terakhir untuk tahun 2017, hutang negara sekarang berada pada jumlah 685 bilion. Ini bermaksud peningkatan lebih daripada 100% daripada hutang yang ditinggalkan oleh Tun Abdullah Ahmad Badawi. Saya mengadukan ketibaan saudara Chan Ming Kai bekas Adrun Indah Ayahan. Saya sambung. Saya sebut semula semasa Tun Abdullah Ahmad Badawi meninggalkan jawatan.